Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, welcome back to my channel Bro Jeb Share. So guys, apa kabar korang semua? Saya harap korang dalam keadaan yang sihat, insyaAllah. Jadi baru-baru ini berlegar-legar di sosial media satu poster yang berkaitan dengan 9 pekerjaan paling santai dengan income yang tinggi guys. Dan yang menariknya lagi, dalam 9 senarai pekerjaan paling santai itu, dia cakap income paling tinggi dan nombor 1 adalah jatuh kepada YouTubers. Dengan purata data yang mereka letakkan dalam poster tersebut adalah RM360,000 sebulan untuk gaji purata YouTubers. YouTuber ni apa lagi? Trigger lah, betulkah di Malaysia ni ada YouTuber ataupun channel yang boleh capai income sebesar 360k? Jadi guys, dalam poster tu ada beberapa perkara lah yang kita boleh katakan kurang betul sikit, which is saya cakap pekerjaan paling santai. Dalam dunia ni mana ada pekerjaan yang paling santai? Semua pekerjaan perlukan hasil, perlukan struggle yang lebih dan juga perlukan modal yang besar. Untuk cakap pekerjaan paling santai tu kurang betul, dan data-data pun ada juga yang kita rasakan dari mana dia dapat data-data tersebut. Dan saya nampak dalam page mereka pun sudah tidak ada poster, tapi orang lain sudah save. Jadi guys, dalam video ni kita akan kongsikan wujudkah ataupun channel mana yang boleh capai income sebesar RM360,000 Malaysia, dan saya akan kongsikan juga beberapa faktor yang mempengaruhi income seorang YouTuber di YouTube. So income yang saya maksudkan adalah income daripada Google AdSense ataupun iklan saja guys. Tidak termasuk dengan sponsorship, jual produk, affiliate program dan sebagainya. Saya akan bawa korang pada satu website, kita akan nampak yang mana ada satu website ni mungkin korang pun sedia maklum, which is satu website yang kita boleh nampak berapa jumlah anggaran pendapatan seorang YouTuber tersebut sebulan. Which is website adalah Social Blade. Korang pun tahu, dan disclaimer, saya bukan mahu reveal berapa pendapatan sesebuah channel ni, sebab website ni pun website yang semua orang boleh akses dan boleh tahu. Cuma website ni dia tunjuk estimate sahaja guys, anggaran pendapatan. So kita akan bawa korang semua ke satu website which is socialblade.com. Korang masuk socialblade.com. Bukan sahaja YouTube, tapi korang boleh nampak pelbagai social media yang korang boleh search di sinilah. Jadi kalau korang mahu tahu berapa income YouTuber kegemaran korang, korang boleh search di sini. Dan kalau kita boleh lihat di Malaysia, top 50 YouTubers, saya akan pilih Malaysia. So Social Blade boleh nampakkan top-top YouTuber yang berada di Malaysia. Dia senaraikan bukan ikut berapa banyak subscriber untuk channel tu, tapi yang dia nampakkan top 50 ataupun top 100 YouTuber Malaysia ni adalah bergantung kepada video views, jumlah views yang paling tinggi. So yang paling tinggi adalah terletak paling atas. Wah. Channel ni ada masalah guys. Tapi kita lihat data-data yang diberikan oleh Social Blade. So di sini korang boleh nampak dia punya detail-detail subscriber 260. So di sini setiap bulan anggaran pendapatan yang diterima adalah minimum 62.7k dolar dan maksimum adalah $1 juta setiap bulan guys. Dan korang boleh lihat di sini, ini adalah jumlah views yang dia boleh generate selama 30 hari, which is 1 bulan, 250 juta. Cumanya masalah untuk channel ni guys. Kau nampak channel dia? Channel ni sudah terminate disebabkan ada terima multiple third party claim copyright. Jadi pengajaran yang korang boleh dapat dalam video ni, walaupun views korang tinggi, tapi kalau korang tidak jaga YouTube punya undang-undang, peraturan, polisi dan sebagainya, channel korang tidak ada makna. Kita akan dibayar ikut berapa jumlah views. Jumlah views tu pun bukannya contoh video kita, jumlah viewsnya adalah 1 juta views. Tapi income korang akan dikira mengikut jumlah views yang orang nonton iklan. Contoh video view korang adalah 1 juta, tapi yang nampak iklan hanya 800,000 nampak iklan. Jadi income korang akan berdasarkan 800,000 view yang nonton iklan, bukan yang 1 juta video view. Alright, saya harap korang faham di situ. Jadi untuk mazhab saya untuk kira pendapatan YouTuber ni, untuk Malaysia punya RPM, revenue per mile, setiap 1000 kali ads kita nampak, korang akan dapat anggaran 1 sampai 2 dolar. Itu RPM untuk Malaysia. Ada lebih, ada yang bawah. So ini anggaran sahaja, saya letakkan 1 hingga 2 dolar. Cuma saya suka ambil yang 1 dolar paling rendah. Jadi untuk 1000 view, korang hanya dapat 1 dolar. Jadi kalau 1 juta view, korang akan dapat 1000 dolar. 1000 dolar kalau kita convert kepada Malaysia, 1000 dolar dalam 4,200, 4,300, kita ambil paling busuk 4,000. 250 juta
kita darabkan dengan 4,000. Ini paling busuk ya guys. 250 juta kita darab dengan 4,000. Satu bulan dia boleh generate 1 juta ringgit. Plus minus guys, plus minus 1 juta ringgit. Untuk channel lain tu korang boleh cari sendiri. Ini kalau channel dia masih wujud, inilah channel paling kaya di Malaysia guys. Dan saya mau tunjukkan saya punya channel pula. Channel Project Share yang tenggelam timbul, yang lama tidak aktif, berapa income yang saya boleh generate. Okey. Ini berdasarkan Google AdSense. Okey, jadi minimum saya boleh dapat $7 dan maksimum $106. Dengan views setiap bulan, dengan views 30 hari saya hanya generate 26,000 views sahaja guys. Jadi income 706. Saya punya formula untuk tahu betulkah estimate yang diberikan oleh Social Blade ni adalah saya akan buat minimum tambah maksimum bahagi 2. Contoh macam ni, 7 tambah 106, 113, saya akan bahagi dengan 2. So, estimate, saya suka ambil yang tengah-tengah. Jadi, $56 untuk per bulan guys. Kalau kita nak tengok betul ataupun tidak, nanti kita akan cek YouTube Studio betulkah ataupun tidak. Buka YouTube Studio saya. Yes. So, ini saya punya YouTube Studio. Estimate revenue untuk 28 days 56, betul. Nampak? $56. Viewsnya adalah 26.4k. Betul. So, kiraan dia macam tu. Saya suka ambil formula minimum tambah maksimum korang bahagi 2. Itulah anggaran pendapatan yang hampir-hampir tepat untuk satu-satu channel ni. Alright, saya harap korang boleh faham dan buat sendirilah di Social Blade. Tidak semua channel boleh dapat income sebesar itu sampai 1 juta. Nanti macam channel Les Kopak, channel lain-lain korang boleh cek sendiri. Dan ada beberapa faktor yang boleh menyebabkan ataupun mempengaruhi income YouTuber di channel tersebut. Yang pertama adalah jumlah views. Jadi tidak kira korang punya subscriber berapa, korang akan dapat income daripada views. Semakin banyak views korang, semakin banyaklah income yang korang akan dapat. Tapi perlu ingat juga, views tu adalah views yang nampak iklan. Dan yang kedua adalah daripada jenis iklan. Jenis iklan ni ada banyak juga guys. Jenis iklan contohnya iklan yang non-skippable, yang korang tidak boleh skip. Ada iklan yang korang boleh skip, ada iklan yang muncul pop out sahaja, dan iklan di bahagian akhir. Itu jenis iklan. Semakin banyak iklan yang korang dapat non-skip, yang tidak boleh skip, semakin banyaklah income yang korang akan dapat. Okey, itu bergantung kepada jenis iklan juga. Dan yang ketiga adalah korang punya durasi video. Durasi video, semakin panjang video, semakin banyak iklan yang korang boleh masukkan dan semakin banyak income yang korang akan dapat. Dan kemudian kategori iklan guys. Kategori iklan ni pun mempengaruhi berapa income yang korang akan dapat. Dia ada iklan yang komersial, ada iklan yang umum. Yang umum ni macam iklan-iklan video, iklan McD, iklan yang meminta sumbangan derma dan sebagainya. Dan iklan yang umum ni, dia punya standard RPM adalah macam tu lah, 1 hingga $2. Tapi kalau korang dapat iklan jenis kategori iklan yang tinggi, contohnya adalah iklan financial, iklan yang kripto, iklan komersial yang mahal-mahal, korang pun akan dapat income yang lebih daripada iklan tersebut. Dan seterusnya adalah RPM. RPM adalah revenue per mile, which is RPM di Malaysia ni yang kita boleh dapat macam saya mention tadi adalah 1 hingga $2 sahaja untuk RPM di Malaysia. Cuma kalau macam kategori iklan yang contoh macam financial, tech review yang tinggi, iklan-iklan yang mahal, lebihlah korang akan dapat. Jadi dia tidak tentu guys. Kadang video tu hanya 50,000 tapi income dia boleh dapat tinggi daripada video view yang 1 juta, income dia lebih rendah. So 5 faktornya ataupun banyak lagi sebenarnya faktor-faktor yang mempengaruhi adalah sebab kenapa income korang boleh tinggi, boleh rendah dan sebagainya. Jadi mungkin itu saja yang saya boleh kongsi untuk video ni, pendapat saya tentang gaji YouTuber 360,000 dan juga faktor-faktor mempengaruhi income kita di YouTube. Jadi kalau nak cakap kerja YouTuber ni santai, no guys. Pekerjaan YouTuber ni dia sebenarnya struggle sikit. Kadang-kadang banyak juga YouTuber, contoh macam saya sendiri pun kurang aktif sudah di YouTube
Dan banyak YouTuber-YouTuber lain yang sudah lama tidak upload, mungkin orang burn out ataupun sibuk, dan mungkin banyak peraturan-peraturan YouTube yang mereka tidak bersetuju, mereka quit ataupun mereka rehat panjang daripada YouTube. So YouTube ni kalau korang nak cakap best untuk yang berjaya, sebab untuk pengetahuan korang, di YouTube ni ramai yang berjaya, tapi lebih ramai lagi yang tidak berjaya guys dalam YouTube. So pesanan saya, keep struggle, hustle, usaha lebih di YouTube ni. Semoga kita semua dapat income yang baik dan juga dapat memanfaatkan lebih ramai orang yang menonton video-video korang. So itu saja untuk video kali ini berkaitan dengan gaji YouTuber sampai 360,000, faktor yang mempengaruhi income YouTuber. Saya harap korang dapat manfaat. Kalau korang rasa video ini bermanfaat, share lah guys kepada kawan-kawan, dan juga like, komen video ni, apa pandangan korang terhadap income YouTuber di Malaysia ni. Itu saja daripada saya untuk video kali ini, dan ya, kita akan jumpa di video akan datang. Saya Bro Jeb, Assalamualaikum, bye bye.